Baby Shark. Ibu-ibu pun sambal basah nampaknya. Makanan kita persilakan di hadapan sana. Ada makanan daripada Suri, ada kuih kuih Pak Ku. Silalah menjamu selera ya. Mana yang nampaknya. Makanan kita persilakan di hadapan. Okay, one more time, come on. Yes, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Yep, all right. Tapi dia okey. Orang pertama. Semua ambil hadiah dia dulu. Tempat kedua siapa nama? Ajar. Ajar tempat kedua. Ajar. Dan juga tempat ketiga. Ding dang ding.
Nisha. No. Nina, di kawan. Apa ya? Daling. Di kawan. Afia tengok, ibu nak tengok Afia buat slide. Cepat. Boy. Amboi, seronok. Dah ada baju, Amin. Tak apa. Pasang kak. Ni lah. Cikgu. Selamat datang. Terima kasih, Datuk. Waterpark, waterpark. Tu dia. Mana tu baby shark ibu? Hantar tu. Baby shark. Baby shark. Baby shark. Ibu-ibu pun sambal basah nampaknya. Makanan kita persilakan di hadapan sana. Ada makanan daripada Suri, ada kuih-kuih Pak Ku. Silalah menjamu selera ya. Mana yang nampaknya. Makanan kita persilakan di hadapan. Okay, one more time, come on. Yes, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Yep, all right. Okay, kita nak main. Okay, siapa yang nak